Abu. Tuh. Minum lah nih. Ramuan nih. Nggak ada minuman nih. Eh. Nipu ku agak-agak lah. Minum ramuan tradisional kita ni. Ni abah dah betul kan? Ini rasanya memang betul. Dah ikut kesukatan apa semua. Masa abah minum ni dulu, jangan tak tahu, Abu. Abah jaringkan 5 gol sekali dalam 1 perlawanan. Nak suruh abah minum dulu lah tu. Tak ada masalah. Bismillah. Hari ni hari apa? Isnin kan? Isnin. Isnin kata orang tua-tua tak elok makan ubat ni. Tak menjarap. Dia kena hari lain. Hari lain. Oh, macam tu? Kalau macam tu, abu minum hari lain lah. Iyalah. Bah, nanti lepas abu buat kerja sekolah, abu nak pergi berlatih sekejap tau. Iyalah. Abu. Abah nak tanya ni. Masa Cik Leha balik, perasan tak dia macam ada lain macam sikit? Merajuk? Ah. Dah tu, abah laki kan? Pujuk lah. Ni, tunjuk sikit. Lelaki bah. Lelaki bah. Tengoklah macam mana. Minum bah. Sayang dah buat tak minum. Pergi. Hah? Kan abang kata abang nak tahu dia merajuk ke tak? Pergi, pergi, pergi. Nak buat apa? Yelah, minta maaf lah. Pergi. Minta maaf? Ya, takkanlah abang nak ajar pula. Pergi, pergi. Pergi, bang. Astagfirullah. Abang Bahru. Kenapa sampai jatuh dekat tengah-tengah sini ni? Sebenarnya abah, Kak Leha. Abu nak balik dulu ni. Abah duduk sini eh? Tak apa, tak apa duduk sini. Alah, Tommy duduk sini. Kak Leha, jaga balik elok tau. Abang belum sakit? Sakit. Anis ni banyak tolong kau, kan? Aku rasa sekarang ni dialah inspirasi aku. Wah, jadi inspirasi pula. Yang aku ni tak layak. Hei, kau tu pengurus aku. Lain. Adalah. Cuba kau bayangkan. Kalau satu hari nanti, aku jadi wakil Malaysia, aku menang pingat, mesti semua wartawan datang sebut aku. Ya, kejayaan ini disebabkan oleh isteri saya yang tercinta. Abu, jangan lupa. Mana boleh lupa? Segala usaha penat saya ini disebabkan oleh dorongan galakan daripada isteri saya ini. Dan kerana kasih sayang yang telah diluahkan kepada saya, maka bertambah semangat saya untuk terus berjuang. Terima kasih, sayangku. Oleh itu, kemenangan ini saya tujukan khas buat isteri saya yang tercinta. Hei! Awak. Apa awak buat ni, Abu? Macam apa-apa ni? Tak, ni... latihan drama. Berlatih drama. Tapi awak tak masuk kelas drama, kan? Sebelum cuti sekolah hari itu dimasuk. Anis, apa khabar? Jangan, diri. Duduklah, duduk. Abu, saya nak tanya sikit. Tanya apa? Macam mana dengan persiapan awak? Persiapan? Okey. Hari-hari berlatih, betul tak? Tapi saya tengok latihan awak tak macam Roslan. Betul cakap Anis tu.
Sebagai pengurus kau, aku rasa kau kena pertingkatkan lagi usaha kau tu. Abu, awak nak tahu tak? Awak ni ada bakat tersendiri. Kalau awak usaha dengan lebih sikit, insya-Allah awak akan jadi juara. Lagipun cita-cita awak nak wakil Malaysia kan? Ha, inilah masanya untuk awak buktikan. Kami semua ambil berat tentang awak. Betul tak, Ari? Sebenarnya, tujuan saya nak jumpa awak ni sebab saya ada satu rancangan. Tapi saya tak boleh bagi tahu sekarang. Saya cuma nak awak bersedia dari segi fizikal dan mental. Boleh? Oh, rancangan apa tu? Apa dia? Aku kan pengurus dia. Aku patut tahu. Tak bolehlah bagi tahu sekarang. Bila dah sedia, barulah saya cakap. Okeylah kalau gitu. Kalau gitu petang ni kita berlatih. Boleh? Leha ni bukan merajuk dengan Abang Bahrom. Leha cuma terasa hati sikit je. Lagipun Leha ni sebenarnya dah tak kisah dengan cakap orang. Leha ni ikhlas tolong Abang Bahrom. Abang pun sebenarnya suka kalau Leha tolong abang kat warung. Iyalah, kalau Leha tolong abang, tak payahlah Abu datang. Malam dia boleh belajar. Tapi kalau Leha rasa nak tolong abang kat warung, datang bila-bila dia. Sekejap tengok kat boleh pakai duit Leha dulu. Cuma kasut dia macam tak sesuai lah untuk Abang Bahrom. Memanglah tak sesuai. Bukan untuk Abang, untuk Abu. Dia kan suka bersukan. Sesuailah ni kasut ni. Oh, untuk Abu. Tak apalah, ambil. Pakai duit Leha dulu. Leha boleh bayarkan. Tak apa, tak apa. Tak apa, adik. Terima kasih. Abu dengari. Hai. Ni Abang Rosman Zainal kan? Betul. Walamak. Berlari maraton Malaysia. Itulah, apa benar menang pingat emas antarabangsa betul tak? Betul. Abang Rosman, saya pun nak perkenalkan diri saya juga. Abang nak kenal saya, Ari. Saya juga pengurus kepada Abu. Oh, ada pengurus? Sebenarnya, Abang Rosman ni sepupu saya. Dan dia juga akan jadi jurulatih kepada Abu. Oh, ni kira rancang awak lah ni. Okey. Jadi, dah sedia? Dah, bang. Kalau dah sedia, kita bertanya sekarang. Jangan buang masa. Ya. Yeah. Ada buku latihan apa-apa? Bagus. Okey, jadi hari pertama kita jangan buat latihan keras. Okey. Sebab takut nanti otot-otot semua kejang. Untuk hari pertama